Oh, Tuhan, Hanya di IKIM FM, inspirasi utama anda. Cili merah, cili hijau, kita blend. Masuk dalam tu, tauk cantan, jadi kuning lembut minyak tertumpah di atas rantai menggoreng ikan eh cepat-cepat ha? kita taruhkan garam taburkan garam garam haluslah garam, garam biasa halus tu ha? taburkan kat lantai ha? supaya dia tidak licin nak handal memasak macam-macam resipi dengarlah radio ikim nak dapat macam-macam tips dengarlah radio ikim chef-chef yang dijemput dari pelbagai kepakaran dan pengalaman tau saya tak sebut lagi ya rancangannya apa. Rancangan dapur kita lah. Dengarkannya setiap Isnin jam 3, 10 minit petang. Hanya di IKIM FM, inspirasi utama anda. IKIM FM, inspirasi utama anda. Ekim FM, terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan kami dan kembali bersama dengan saya saat ini, Siti. Setiap hari Isnin antara 3 hingga 4 petang, inilah rancangan tetapnya, ha, rancangan dapur kita. Dan kita kembali bersama dengan tetamu kita yang satu ni Dan untuk menonton kami, untuk menonton kami secara langsung, anda boleh tonton di dua platform. Kalau di media sosial tu, anda typekan dulu perkataan Ekim FM, I-K-I-M FM, like awak Ekim FM untuk tonton di AB Live kami ataupun nak tonton di YouTube pun kami ada. Anda taipkan perkataan Nikim FM underscore MOI untuk menonton di YouTube selain mendengarkan di radio. Dan kita kembali bersama dengan tetamu saya. Hari ini dua resipi istimewa yang kita nak kongsikan. Memang semua istimewa. Tak ada yang tak istimewa. Dan kalau tak kita yang cakap istimewa, siapa lagi kan Prof? Ha, ini dia tetamu saya bersama dengan Profesor Dr. Syahrim bin Abdul Karim yang merupakan Profesor Makanan dan Budaya Negara dari Fakulti Sains dan Teknologi Makanan Universiti Putra Malaysia UPM satu-satunya -satu kat Malaysia ni lah seorang ni. Assalamualaikum Prof. Salam Siti. Thank you very Saya. much for the introduction. Apa khabar? Saya. Alhamdulillah teruja. Uh, sebab hari ni kita nak belajar dua resipi istimewa di samping pelbagai tips. Ya. Seperti biasa, segmen dapur kita yang baru ikuti kita ni kan Prof. Ada tiga segmen. Ya. Yang pertama segmen kongsi resipi. Yang kedua segmen kongsi tips. Yang ketiga pun kongsi tips juga. Uh, tapi tips yang berlainan yang berbeza. Dengar macam sama tapi tak serupa. Okey. Untuk segmen pertama kita, kongsi resipi. Hari ni nak belajar masak sambal sotong Kak Putih uh, dan juga asam rebus keladi. Ha, uh, tapi sebelum kita kongsikan dulu bahan dan cara nak buat resipi pertama kita ni. Sambal sotong Kak Putih Chef katanya dicerita cerita apa sejarahnya kenapa namanya tu sambal sotong Kak Putih. Uh, proud, ha. Prof, silakan. Ah, saya sangat uh, teruja lah untuk berkongsi resipi ini kerana uh -huh. ini adalah resipi arwah mak saya. Saya panggil ni okay. putih. Jadi, uh -huh. just put putih. And then dia Uh, dia duduk di Singapura. Dia selalu okay. balik Malaysia. Hmm. But then, saya sewaktu saya kecil, saya banyak belajar dari dia selain daripada ibu saya dan mama saya adalah orang yang banyak saya belajar memasak. And dia di Singapura, Siti, dia tahu tak dia ah. buat apa? Ah. Dia memasak di restoran Majidia di Singapura masa tu. You know, hmm. daripada pagi sampai tengah hari ni dia boleh masak hmm. 50-60 jenis masakan, Siti. Hebatnya. Uh. Mm. Dan dia mendapat bayaran yang sangat tinggi tau Because masakan dia sangat special Dan huh? sangat sedap lah masakan dia tu And mm. sama Sotong ni Dia mereka resepi ni you Mereka know? mencipta Then sendiri Dia ah. cipta, dia cipta ni Memang satu Malaysia tak ada resepi ni Siti This is yeah. a recipe my IP mm. So saya nak kongsikan dengan para pendengar pada hari ini Dan insyaAllah dia pun akan mendapat dia punya pahala je kan. Kita berkongsi Yalah, ilmu. Betul. Yeah. Okey, dah yeah. tak sabar dah ni nak kongsikan apakah bahan-bahan dan cara nak buat ni. Sambal sotong kat putih. Ha, uh, ni kalau Prof tak kongsi satu Malaysia tak tahulah ni cara nak buat sambal sotong kat putih ni. Ha, uh, sambal sotong biasa City, tu yang mega tu. Restoran, restoran. City, uh. restoran pun tak buat yeah. resepi ni I tell you. Because uh. this is a personal recipe kan. And I discover this recipe from her. And uh -huh. memang sangat sedap. Tak Saya. cuba ah, yeah. rugi. And yeah. tapi ah. dia sangat simple nak ah. buat dia. Senang ah. buat. Sedap tapi sangat ringkas, Sim. sangat simple. Okey, jom. Yeah. Kita yeah. tahu dulu bahannya yes. tu, Chef. Ha, ah, Prof. Ha. Ah. Okey, bahan-bahannya pendengar dan penonton KM FM. Pertama sekali, kata kalau dah masak sambal sotong, kena ada sotong lah. Ha, 500 gram sotong. Yeah. Tiga sudu besar minyak masak. Tiga sudu besar cili yang dikisar. Satu cawan santan pekat dua batang serai dihiris-hiris halus tiga helai daun limau purut juga dihiris halus garam secukup rasa gula melaka secukup rasa itu je ringkas sungguh ni hai so, prosedik kan? ada, ada bawang ada bawang tadi. ada, dua biji, ada bawang. Bawang besar, dua biji bawang besar dua biji bawang besar okey tu tambahan Hiris, dia dihiris, dihiris, dihiris halus lah. juga yeah. okey okey okay. cara dia so, tu mula kita bersih. Kita bersihkan sotong dan kita potong dia memanjang. ya. sotong tu kena potong basuh bersih-bersih lah. -bersih. Then okay. kita panaskan minyak dalam kuali, tumis hirisan bawang sehingga naik bau dan keperangan. Ya, mm. kemudian kita masukkan paste cili dan kacau hingga garing Gunakan api yang sederhana. Mm. Ya, jangan rush the cooking. Jangan rushkan kita nak masak cepat-cepat. Cili -cepat. tu tak masak macam kita kita kita, kita yang kita telah uh, katakan pada episod yang awal dahulu kan kena yeah. masak tu dengan api yang sederhana ya? and then okay. apabila cili tu dah garing kita masak uh, uh, bawang, lebaru dan kepedang, masuk masukkan paste cili tu kacau sampai garing lah. cili tu kan and then apabila cili garing masukkan santan dan biarkan mendidih sebentar susah so, hmm. and then kalau cili tu dah garing and then santan tu masuk jangan kasi sam sampai santan tu ber Uh, berapa mendidih nanti pecah pula minyak kan Dah tak sedap pula okay. uh, yeah. And then masukkan sotong Kacau dan balik-balikkan Lepas tu mm -hmm. masukkan serai dan juga Daun daun apa tu daun kunyit tadi Daun limau dan mm -hmm. uh, Kacau-pecah balik-balik dah Because sotong ni tak boleh masak lama-lama Kalau lama dia jadi macam getah So yeah, tu je yeah. uh -huh. yeah, Lepas tu kau dah garam secukup rasa Dah uh, tu siap. sahaja mm. Siap Siap Ha. Siap dan sedap. Itu dia. Resipi siap dan kita. sedap. <laughs> Betul. Sama sotong kak putih. Ha. Signature by Prof kita. Ha. Prof Dr. Syahrim. Terima kasih Prof berkongsi resipi mahal ni. Mahal lah sebab tak ramai tahu. Kan kalau prof tak kongsi kita yeah. tak tahu kan ha yeah, yeah, okey yeah. baik semua dapat salin kan ha kita nak pergi pula resipi yang kedua tapi kita nak bagi biar pendengar dan penonton kita tak sabar bila menunggu sekejap benda yang istimewa kenalah ada harganya iaitu menunggu sekejap je okey prof kita dah seketika ikmfm Bersama saya, Siti Rohani Surani, setiap hari Isnin hingga Jumaat menerusi segmen Inspirasi Jiwa pada jam 1.30 hari hingga 4 petang. Antara rancangan menarik menanti anda, Dapur Kita. Okay, sampai dia pekat. Kemudian bual kita bicara pekat. buku ikim. Buku dan bergabungan dan bergabungan Cinta Palestin. Palestin diperintah oleh mandat Brit. Halal profesional. Kemudian mungkin agro business dia dari orang kata dan mutiara hadis kata -kata nak membaca hadis ini beliau akan berinspirasi jiwa berkata yang berkata yang berkata. membangun jiwa anda hanya di ikhlasan dengarkan di lembah kelang 91.5 AQM hey, FM, kita nak berkongsi resipi yang kedua merusi rancangan dapur kita buat yang baru jual ikuti kami di AB Live kami di carian perkataan AQM FM dan juga di YouTube. Kalau di YouTube, di AQM FM underscore MY. Okey, resipi kedua hari ini kita nak masak asam rebus keladi. Ha, uh, biasa asam pedas ni asam rebus keladi. Ha, uh, jom kita nak kongsikan dulu bahan-bahannya, Chef. approve uh, ya? Minta banyak maaf banyak-banyak. Sebab macam saya katalah dalam banyak episod dah kan. Saya tak pernah dapat tetamu yang memang bertitle Prof. Doktor. Ah, ha, yang lain semua memang pangkannya chef chef chef. Ah, ha, yang ni, yang istimewa ni chef juga. Tapi sebab mengajar di universiti, ada Peter fine di peringkat universiti, belajar sampai tinggi PhD tu yang eh, dapat title Prof Dr. Syahrim. Ah, ha, bila sebut chef tu betul juga tapi dia tak proper lah sebab orang tu beliau ni, <laughs> Pro ni ada Prof projek dia dari Prof. Okey. Tu satu sikit-sikit tu maaf ya Prof. Ah, ha. okey. Jom. Poh, <laughs> Okey. Okey, jom kita kongsikan cara nak buat asam rebus keladi ni apa bahannya. Ha, ah, yang pertama bahannya kena ada 800 ml air, 40 gram asam jawa, 40 gram bawang merah yang ditumbuk-tumbuk. Okey. 30 gram paste cili, cili yang dikisar. 3 keping asam gelugur, 2 tangkai daun kesum, satu kuntung bunga kantan dibelah dua. 250 gram batang keladi yang dipotong-potong. Dan seterusnya juga kita perlukan belacan, sedikit belacan, bawang putih, halia, kunyit dan garam secukup rasa. Ah itu bahannya untuk buat asam rebus keladi. Caranya Prof macam mana tu? Silakan. Okay. Okey, tadi Siti ada mention asam jawa dan asam keping Kita gunakan yeah. salah satu je untuk jadi yeah. masam kan okay. So satu je lah Okey, ni asam berbus keladi ni kan Ni masakan sangat tradisional, sangat simple mm. Dan mm. juga sangat berhasiat ya Tapi saya nak cakap, um, nak sharingkan juga Kalau mm. kita beli keladi tu kan, kita tak boleh cakap Kalau ni gatal ke tak gatal so, Kalau like you say something gatal, of course Keladi tu akan jadi gatal you know So Ooh. don't say anything you okay. because telah terjadi kepada ahli keluarga ah. saya you know, dua orang makan-makan keladi tiba-tiba gatal di bahagian uh, leher you know, sangat uh, ah. sangat uh, very serious you know. Mm -hmm. So uh, keladi tu janganlah jangan, ni lah, jangan uh, mengambil apa tu uh, ringan ya, keladi. Ah. Uh. Ah, yang sebut berbenda tu lah, And mm -hmm. then uh, tapi generally uh, resipi ni memang sedaplah simple je. Okey. Okay. Kita siapkan air itu, air itu kita uh, rebuskan air itu, akan kita masukkan barang uh, bawang putih, halia, kunyit, bawang merah semua tu dan cili kisar, dan kita uh, rebuskan dia sampai dia mendidih, ya. Kan? Okay. Lepas tu kita masuklah keladi uh, uh, itu, dan kita campakkan daun kesum, bunga kantan Tapi kalau kita nak letak ikan pun boleh, kita letak ikan kembung, ah. ya. Yeah? Ikan okay. kembung, mm. ah, dua ekor ke kita potong dua ataupun ikan yang I don't know macam ikan bulu ayam tapi ikan-ikan mm. tu uh, fresh putih warna putih tau orang kata pakai ikan putih ke ikan bulu ayam ke you know I don't know mm. ikan tu macam memang warna putih. So okay. itu pun digunakan juga untuk lauk ni kan Kalau tak ada ikan-ikan tu pun nak menambah rasa kita boleh juga tumbuhkan ikan bilis juga So okay. resepi ni kan Siti rebus-rebus saja. Mm. Jadi ha. bunga kantan hmm. tu, kalau kita ada banyak, kita tahulah Jangan sekuntum, dua tiga kuntum pun boleh, jadi dia punya uh, sem, uh, Rasa kantan tu lebih kuat hmm. lah dekat dalam dia punya uh, uh, Putu kuah tu kan So hmm. tu je, and kita tahu, garam secukup rasa Ni rebus-rebus sangat simple lah, Siti tak ada minyak, tak ada apa Bagus. Kalau kita macam uh, Tak sehat ke apa, macam demam ke hmm. kan makan ni sedap Memang sedap lah tetapi okay. kita boleh guna hmm. juga sayur lain Siti eh, you know Sayur-sayur ah. sayur macam kita boleh uh, masukkan uh, macam bayam ke sayur-sayur oh. yang sesuai lah Ataupun yeah. macam apa ya uh, petola ke hmm. apa ke boleh je Kalau tak ada tak, hmm. kalau tak pun makan keladi Kita tukarkan sayur dia tu uh. Ah, Okay siap dah yes. ke? Dah dah siap dah Dah siap you know, dah Siti ya? ni <laughs> <Siti laughs> adalah Sihat Uh -huh. Resepi ni kan, resipi kampung je. You know, dulu, uh -huh. dulu tapi saya tak tahu. Wan sekarang ni masak tidak asam rebus ni. Tetapi kalau di Kedah, dia akan buat ni masa bulan puasa. And then dia akan makan dengan nasi ulam Kedah. Uh -huh. uh, itu adalah tradisi orang Kedah. Saya tak tahu Siti hmm. orang mana. Pahang. Saya uh, eh oh, orang mana? Uh -huh. Pura Pura orang mana? Melaga. Melaga. Saya Melaka. Melaka. Saya dari Bangtuah. Bangtuah. Kita tok gajah. Yeah. Ha. ah Okey. Okay, okay. So. Oh, ya. Siap dah eh ya? Hmm. Siap. And okay. And then warna ha. dia ha. tu kan. Kalau kita tak yeah. pun, kita letak punyit dan letak hmm. uh, cili tu. Jadi warna dia tu uh, nice red you know. Macam uh, orangey and reddish lah colour dia tu. Wow. Uh, cantik. menarik lah. Kan? Dan bau dia bau daun kesum, Aa. bau mm. bunga tu sangat semerbak -sang lah. You know? Makan. Mm. Dan kena makan panas-panas dengan nasi panas. Satu lauk pun cukup. Dan kita ulangkan dengan sambal belacan. Ah sedap. Mm. Memang kita terangkat kalau sampingan. makan tu. Ha sampingan. Aa. Lepas tu ada ikan masin. Titik. Ada Aa. ikan masin sedikit. Ya yeah, sangat laging. menyelerakan. Betul. Ha, kan daging, bagi. You know? Kalau lauk daging ke lauk udang pun tak mau. Just lauk di. Asam rebus, ah. asam belacan, ikan masin, nasi putih yang panas. Ah, sedap lah kan. Ah, ah Sangat menyelerakan, Betul. Yeah. Sedap dan sihat. Sebab tu kita ni kalau tahu resepi apa, bahan dan cara nak buatnya tak payah makan yang mahal-mahal sangat kan uh, Prof, pendengar FM, Betul. ah, Itu pula Betul. cukup nak buat kita macam tambah nasi kan. Ah, sedap. Betul. Ah. Okey, kita nak ke segmen kedua kita pun dengan anda penonton KMFM. segmen Konsi Tips. Ah, tips ni yang segmen kedua ni ada tiga jenis tips yang saya berikan pilihan kepada semua tetamu jemputan saya. Untuk pun sama juga, aa, ada tiga jenis, pilih salah satu. Sama ada boleh konsi tiga-tiga tapi takut tak cukup masa. Ha, kalau pendek hmm. je tips tu yang pertama kita boleh konsi dua. Ah okey. Sama ada tips um, makanan, tips pemakanan, ya ataupun tips pemilihan bahan masakan ataupun tips masakan? Yang mana satu Prof? Hmm. Mas, tips masakan. Okey boleh. Okey. Okey. Hmm. Yang pertama ya uh, jantung pisang. Bila uh -uh. jantung pisang dia sangat berhasiat Siti. Ya. Yeah. Uh, jantung pisang ni pun kan makanan yang uh, makanan kampung lah you see. Tetapi yeah. kalau di luar negara Siti jantung pisang ni telah mengambil tempat daging you know is plant based food. Oh. Ah. Kalau hmm. di Europe, satu jantung pisang ni boleh ataupun di Dubai ya hmm. harga dia boleh jadi sampai kalau di Europe, saya boleh kata dalam maybe 5 to 10 euro lah. Kalau di Dubai hmm. tu 30 40 dirham. Di Dubai duit du du Dubai sebenarnya oh, sangat mahal. Hmm. Sangat hmm. mahal. Tetapi orang kita tak heran kan itu jantung yeah. pisang tu. Sini. Dia Betul. sangat berkhasiat, dia banyak potasium ya. Jadi yeah. kalau kita nak berebut jantung pisang tu kan, kita Letak gar, uh, kita didihkan air dahulu, didihkan air dahulu, and then uh, letak garam sedikit, then kita uh, masukkan daun uh, uh, jantung pisang tu dan kita kacau kacau hmm. sampai dia masak. Jadi jantung tu dia tak jadi hitam. Hmm. Uh, kalau kita uh, boilkan air, air uh, kita uh, masukkan jantung tu masuk air dan kita start rebus, jantung tu akan jadi hitam. Ah, uh -huh. berlainan dengan kita rebuskan air itu dulu, make it boil, and then baru masukkan jantung pisang, you know, letak garam. So jantung pisang kita cantik bila kita dah buat akrabu jantung pisang. Dan kita oh nak cecah dengan je. sama belacan pun hmm. boleh sedap. Okay? Hmm. Okay. Ya. Yeah. Itu dia. Cara Okay, next one. Okay. Next one, saya nak nak kongsi Uh, macam mana kita nak buat tadi jantung pisang ni pula ah. macam mana kita nak potong pisang nak rebus pisang muda dia ah. adik lah, kan Daripada pergi jantung kita, kita jadi pisang kan ni pisang ah. muda pisang muda pun sedap kan kita masak lemak masak you know macam-macam yeah. masak masak kari apa semua kan and then masa memotong tu kita rendamkan pisang tu kita potong-potong you know buang kulit dia kulit itu kita ambil juga kulit dia pun sedap then hmm. kita rendam je dalam air garam ha, Lepas tu kita celur lah dia sampai masak, dia boskan dia sampai masak Then kita toskan dia dan kita masak lah lemak ke, masak cili padi ke, masak dengan ikan sawah ke sawak, Semua hmm. sangat sedap Masak kari, hmm. orang kedal tu masak kari dengan pisang ha, oh. Macam tu hmm. Yes, ha. tu dua rasa, dua dah, dua petua tu lah Okay Ha, tu yes. cara je ha, nak merebus jantung pisang supaya tak uh, kehitaman bila dah kena dilebam kan. Ha, punya nak kena betul, rebus. Betul. Rebus dengan garam baulah cantik elok kita menjatuh yeah. pisang tu ha. air tu air tu kita panaskan dulu air tu kita okay. didihkan dulu didihkan dulu baru, kita baru masukkan ke dalam pisang tu dia macam yeah. saya kalau saya rebus jagung lah, prof dengan penonton KMFM uh, rebus jagung uh, memang kalau beli grade A pun jarum mutiara ke kan memang manis tinggallah ha kan kalau orang kelantan kata manis leting, yeah. ha manis yeah. sungguh ni tapi dia takkan jadi manis kalau kita uh, masukkan uh, dalam air rebusan tu uh, tak tunggu didih. Tak mendidih tu letak. Dia tawar kan. Dia sama macam kita rebus contoh pisang lah kan. Tunggu mendidih boleh tak jagung. Memang kekal manis dia tu. Kalau rebus jagung lah. Okay. Air pun jangan ah, banyak sangat. Tips juga, tips yeah. juga, uh -huh. juga tu. Ha. Uh -huh. Okay. Uh -huh. Baik. Kita berkongsi tip hari ni share approve ya, problem dengan penonton. Ha. Uh, baik. Kalau ada nak tanya soalan. Yeah. Nak minta petua ringkas ke boleh. Tinggalkan di ruangan komen. Di AB Live kita ni. Uh, ada kesempatan kita akan kongsikan. Okay. Kita nak ke segmen ketiga kita selepas sini. Ikim FM. bercakap tentang halal analisis ni kebanyakan orang tak kira sama ada dia muslim atau non muslim bila kata halal analisis ataupun testing halal ini yang dihantar ke makmal biasanya orang hanya skop nampak nak test ada babi ke tak ada babi ataupun alkohol saja biasanya ha. orang nampak macam ikuti rancangan halal Professional setiap hari Rabu pada jam 3.10 minit petang halal Professional, satu kerjaya prestige dan global Eksklusif hanya di Iklim FM, inspirasi utama anda. Penyampai berkali-kali ah, <tul> ya, ada. Ada nampak tak? Setiap hari Senin anda. Saya Syafik. Selamat ya, mendengar di Iklim FM. Untuk pengalaman bermutu, ini. inspirasi utama anda, semuanya di iKIM FM. Hey, KM FM kita nak ke segmen ketiga kita dah pendengar dan penonton ni KM FM bersama dengan Prof Dr Shahrim saat ini nih. segmen ketiga kita segmen kongsi tips juga uh, tapi tips yang lain uh, tips kebersihan dapur ataupun keselamatan dapur yang mana satu prof saya nak saya suka kongsi keselamatan dapur okey ini okay. adalah ke uh, mengenai uh, pressure cooker ataupun ah, periuk tekanan, tekanan kan tekanan ah yes sekarang ramai you know suri rumah yang mm. nak rebus daging, rebus tulang uh, you know all this pakai uh, periuk tekanan jadi untuk menyingkatkan masa merebus ya tetapi mm. keselamatan untuk penggunaannya kita perlu tahulah ya because saya nak satu mm. boleh tak saya ceritakan pengalaman saya Boleh boleh Sipun, ah uh. saya ada saya Siti saya ni kadang-kadang Orang ah. panggil masak kat surau you know ah. Lepas tu saya ada perut tekanan yang sangat besar tau Siti 70 oh. ke 80 liter tau besar Ui, Jadi, banyak kan besarnya Besar bila besar hmm. uncle saya yang, uh, yang belikan saya di sana di Saudi tu Lepas tu saya nak masak nasi arab kat surau Lepas tu saya memang lah uh, rebus-rebus semua dah rebuskan tulang tu semua kan Lepas tu saya cakap okey periuk ni jangan buka eh tiba-tiba ada satu pula orang yang membukanya Siti lepas huh? tu menyembuh Siti baik tak kena sesiapa oh you yeah, okay. sangat bahaya Siti lepas tu so huh. kalau kita guna periuk ni Uh, selepas dalam lepas dia, lepas dia berbunyi kan kita kena release dia punya steam tu huh. ya yeah, kita kena tunggu 15-20 minit sampai steam semua keluar dan baru kita boleh buka secara perlahan-lahan dan selamat. You see? Tak hmm. boleh buka aa uh, secara terus-menerus lepas kita padam api, terus buka. Oh, that one is really. Boleh membunuh juga city you know. Ya yeah, Juga betul. kita boleh buka, boleh kena kelecoran kebakaran dalam bahagian kita bakar lah kan? Yeah. So saya nak ingatkanlah kepada pengguna pressure cooker dan juga uh, jauhkan daripada anak-anak semasa memasak benda ni yang menggunakan pressure cooker tu. Mm -hmm. Saya yeah. ha, nampak macam mm. selamat dan tak bahaya ialah periuk tekanan tinggi tekan swiss ha, bunyi je bunyi ha, masak kita pun tutup. Ha, tapi jangan tak tahu mm. ya tengah-tengah ha, masak tu jangan kita ni gatal tangan nak pergi buka penutup. You, dan also dia ada, kunci, dia, ada, mm. dia ada kunci mm. dia ada dia ada kunci itu so we have to really lock it very tight, you see. Betul betul. Kadang-kadang mm. dia boleh terbuka juga, you see. So keselamatan yeah. di dapur adalah sangat penting dan mm -hmm. bagai pelbagai uh, mm. accident boleh berlaku jika kita jika kita uh, tidak aware lah kan di dapur mm. macam tu. Saya yeah. baik saja nak tanya kepada Prof. Okey, dah lama yeah. berkecimpung dalam bidang masakan kan? Uh, tentunya yeah. jiwa terhadap bidang masakan dan kuliner ini menebal di sanubari Prof. Okey. Bila sebut tentang masakan, ah, ha, Prof lengkapkan ayat masakan ialah apa je? Tak ada betul tak ada salah. Apa nak dikatakan tu? Fit in the blank Prof. <laughs> masakan ialah Masakan ialah Oh my god susah ni. Masakan, you know, masakan ialah satu uh... Masakan, ya, kuliah tukar kasih masakan telah memberi, telah membawa saya ke Aha. serata dunia dan wow. actually cita-cita saya dari kecil memang saya suka memasak But then you know these things has made me my career, has made me you know has, I have saya telah membuat masakan ini sebagai career saya. saya. And saya selalu saya selalu think and city the sky is the limit. So hmm. you know Don't play play tau saya kata kata don't play play ah uh. just cooking you know ah uh, I have uh, achieved my doctoral and my yeah. research semuanya mengenai masakan dan makanan Terutama mm. sekali makanan masakan warisan kita saya ya yeah. ah, itu yang perlu dapat title tu kan ha ah, yes. saya yes. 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 baik Itulah. jadi nak saya pun juga dia, kan. Uh -huh. Siti boleh tak saya beri sebab sepatah dua kata? Bully, because, boleh boleh saya kan. Uh -huh. Because kita pelajar-pelajar uh -huh. uh, yang uh, baru sahaja menamat, uh, mengambil keputusan perperiksaan SPM kan? Yeah. Saya hmm. tahu yeah. ada mereka yang mempunyai minat dalam bidang kulineri ya. Kalau mm. anda, untuk, uh, anda terlul, perlu mengambil, uh, saya bermula dengan diploma. Diploma in chef training culinary kan? Hmm. So, potensi untuk bidang ini adalah sangat besar. Jika anda sangat berminat untuk bidang ini, sila teruskan. Dan hmm. Jangan teragak-agak untuk mengikut hati anda jika ingin membuat sesuatu yang terbaik untuk diri anda. Adik-adik yang akan menempuhi masa hadapan yang akan datang ya, si macam hmm. tu. Saya doakan agar adik-adik memilih bidang-bidang yang adik uh, sangat minat ya, yeah? jangan kerana dipaksa oleh ibu bapa, kerana ya. dia tidak akan menjanjikan kejayaan adik-adik. Bukan ibu bapa yang akan menentukan kejayaan adik-adik, tetapi adik-adik sendiri yang akan mengorak langkah untuk masa hadapan kehidupan adik dia masa hadapan. Contoh betul seperti. chef, betul. Ha, jadi pilih-pilihlah bidang yang kena dengan jiwa kita, yang kena dengan selera kehendak hati kita, betul tak Prof? Betul. Yeah? Uh, yes, because itu ramai, yeah. you know ah. ramai. Saya pernah, saya telah ah. mengalami ramai ibu bapa kan yang memaksa anak dia nak jadi uh, jadi apa ya, jadi engineer, jadi pharmacist, jadi itu, jadi ini. Mm -hmm. Tetapi anak tak mahu, you know. Then yeah. at the end uh, dia akan uh, merosakkan masa hadapan anak anak mereka. kerana anak anak mereka tidak akan bergembira dengan dengan, uh, dengan kerjaya mereka dan at the end. They will, hmm. they will uh, leave the job. You know what I mean. Betul. And then they will stop. You have to start all over again. Betul. Yeah. So okay. minat jadi uh, my last tips ialah Minat itu sangat penting untuk menentukan kejayaan anda dan juga you have to strategize yourself Betul. Uh, in your life. Hmm. Betul penting untuk memilih bila kita dah pilih benda yang tepat kita tahu nak atur strategi tu macam mana tapi kalau kita tak betul. minat aturlah 10 strategi ke 1000 ke memang satu pun kita takkan ikut sebab tak ada minat tak ada jiwa betul tak prof ya yeah? betul. Uh, betul. saya penting betul. untuk kita buat sesuatu yang mengembirakan dalam hidup masing-masing ya yeah? uh, baik life is a short but have a great life betul tak prof Betul, betul. Yes, saya. Yes, yes, Terima kasih banyak-banyak yeah. tetamu saya. Hari ini kita berkongsi dua SP yang sangat istimewa dan ringkas itu sedap. Ah, jadi anda kena cuba, wajib cuba. Hari ini tadi kita belajar cara nak buat sambal sotong kak putih dan juga asam rebus keladi. Kenapa kak putih nama sotong tu dah sebut tadi? Ah, anda terlepas dengan berawal. Nanti kita habis JB Live ni. Tonton dengan segera untuk dapatkan cerita berawal sampai akhir tentang episod minggu ni. menerusi rancangan dapur kita. Terima kasih tetamu saya, Profesor Dr. Syahrim Abdul Karim, Profesor Makanan dan Budaya Negara dari Fakulti Sains dan Teknologi Makanan Universiti Putra Malaysia Panjang menyebutkannya itu. Terima kasih banyak Prof. Saya. Jumpa terima lagi Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih Terima, terima, terima kasih. Ya, thank thank yeah. Jumpa lagi yeah. minggu hadapan. Yeah. Ya yeah, insyaAllah most welcome. Terima kasih penonton kita lama sikit Prof. Ramai dah minat Prof tu ha. Thank you. Thank bye. you banyak much, semua. Saya. bye. Assalamualaikum Prof Waalaikumsalam Iki ma